Aku lupa buat kopi. Aha. Tadi pagi aku masak air nak buat kopi. Lepas tu lupa. Hari ni rushing ya kawan-kawan. Sebab aku melambat. Sekarang aku tengah panaskan enjin. Hari ni ada jamuan raya. Pakai baju raya. Ini sebenarnya baju makcik aku. Baju Maksu. If you're watching this, I'm still wearing baju. Aku sampai office. Aku pun tak pakai lipstick. Aku dah cute-cute, cantik pakai baju raya and all. Lepas tu tengok beg aku. Aku tak boleh lah bawa beg lain kalau pergi tempat kerja. Aku ni bawa beg tu juga sebab kat sebelah ada pen, my highlighter, my notebook. Tiba aku sebenarnya nampak bos aku sampai tadi. So jom kita gerak. Wah, cantiknya smell. Semua pun cantik. Hi guys, this is me doing my normal morning routine, cash book update and everything. And masa ni aku nak cari aku punya airport. Aku tengok dalam bag. Oh, terlupa bawa. Siapa punya kerja ni? Semua benda aku terlupa. Dua benda yang aku lupa. Satu, earphone. Lagi satu, duit untuk bayar makanan jamuan raya tu. RM22 aku kena bagi. Yang aku bawa duit raya aku nak bagi ke orang. So what I do is aku keluarkan semua duit raya kat dalam tu. Sebaik cukup RM22. Aku terpaksa lah bagi the next day. Baru aku bagi duit raya tu dekat siapa-siapa yang aku nak bagikan. Terpaksa lah kita kira duit RM1 bagi duit RM1 kat Kamira untuk settlekan kita punya duit jamuan. Very sad, but that's okay. Jangan kita bayar on time kan. Haha. So pagi-pagi kan selalu kat tempat kerja memang haus sebab duduk dalam aircon, kering apa semua. So lepas dah settle apa semua cash book, morning routine, kita start makan. Kita bukan sesaja makan ini HR sebelum nasi lemak. Tiba. So kita makan nasi lemak RM1 yang sangat comel, cute ni. Tengok, jom. Sama dengan belakang. Iklan Maybank sangat. Sampai rumah. Macam ni I jumpa dalam beg kerja I rupanya. Oh, I kan jumpa siapa-siapa ni tak? Tak lah. Ada sate. Wow. Tapi sikit je. You ambil lah, I dah kenyang. Ni dari tu tadi lah
B. I panaskan cara you Panaskan je lah. Nanti kuah kacang. Macam nak panaskan lauk yang kita bawa daripada rumah orang ataupun apa-apa. Ini Hakim yang ajar. Letak dalam periuk ke apa-apa, isi air. Lepas tu plastik ni tak payah buka, letak je. Lepas tu buka lah api. Buka 8, tambah dah 9. Ni kalau mak bapak aku tengok, dia marah. Marah. Sebab plastik dia akan produce something bad for your body kan. Bila benda tu panas. Tapi kita buat selalu. So malam ni kita makan makanan lebih tadi je. Tak masak. So basically aku makan benda yang sama je. Tapi lepas ni kita ada fun activity, which is kita akan pergi bandar. Kita akan cari seluar Long Mahathir. Sebab seluar dia semua dah repot. So sekarang kita dah seluar, kita kena jalan macam ni je. Ya, ambil apa? Hari ni aku lupa bawa lipstick. So aku punya muka macam pucat. Cecap. Ini rendangnya. Sedap. Memang keras ha? Ya, keras. Lepas tu dia ada sate. Itu ayam. Oh my god, you ambil paha? Kan kita kongsi. Oh. So ada nasi impit. Baik gila nasi impit. Lepas tu ada kuah kacang. Dan juga I cook